السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلحام الملائكة المقربين في عافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، الحمد لله Alhamdulillah, marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan taufik serta hidayah Allah Subhanahu Wa Taala kita masih lagi diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sehingga pada malam yang berbahagia ini kita masih lagi dipanjangkan umur, diberi kesihatan dan kelapangan masa, dan dapat lagi kita meneruskan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sama-sama kita menunaikan solat fardu maghrib yang telah disempurnakan dengan cara berjamaah. Dan pada masa yang sama kita berpeluang lagi meneruskan kuliah maghrib kita pada malam ini. Mudah-mudahan dengan pertemuan kita di majlis ilmu ini kita semua mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, insya-Allah pada malam ini kita akan sambung lagi perbincangan kita berkaitan dengan kitab Penawar Bagi Hati. Sambungannya masih lagi pada perbahasan berkaitan dengan bab yang pertama pada menyatakan sangat lobo atas makanan. Sambungannya di muka surat 25 perenggang yang bawah sekali, dan ketahui olehmu bahawasanya mensedikitkan makan ia tiga pangkat. Dalam bab sedikitkan makan ni ada pangkat darjat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala yang sudah dilaksanakan, yang sudah menjadi pengamalan oleh sahabat-sahabat dan nabi-nabi terdahulu sehingga mereka di kalangan para sahabat mendapat ridwanullahu alaihim ajma'in. Mereka mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala. Hasil mereka mengikut cara ataupun pengamalan cara hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pun sama juga kalau kita nak kejayaan, nak cari redha Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ada cara lain sebenarnya. Tidak ada cara lain. Itulah cara yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan dalam bab ibadah saja kena ikut Nabi. Semua bab kena ikut cara Nabi. Dalam masalah ibadah kita kena ikut cara Nabi. Dalam urusan-urusan selain pada ibadah pun juga kena ikut seperti mana tindakan Nabi. Kenapa? Kerana sejarah telah membuktikan kepada kita betapa Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan hanya contoh dalam bab ibadah saja. Contoh dalam semua perkara. Contoh dalam semua bab Nabi. Sebab tu Allah Taala sebut wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak aku utuskan engkau wahai Muhammad kecuali membawa rahmat sekalian alam. Dengan sebab Nabi datang, kita hari ini dapat Islam pada hari ini. Islam sampai pada kita sebagai nikmat terbesar.
nikmat iman dan Islam. Rahmahnya Nabi sehingga kita hari ini faham Islam, faham syariat, faham hukum hakam dalam agama. Dengan penuh adab Nabi datang liutam mimma makarimal akhlak, menyempurnakan akhlak yang mulia Nabi. Antara lain juga disebut di dalam ayat Allah Subhanahu wa taala, tetapi Nabi ini merupakan panduan kita. Allah Taala menyatakan laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Allah Taala menyatakan demi sesungguhnya bagi kamu pada diri dan batan tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ada di sana contoh ikutan, ada di sana suri tauladan, ataupun boleh juga terjemah dengan ada di sana idola yang terbaik. Bagi siapa tu? Liman kana yarjullah, bagi mereka yang mengharapkan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mereka mengharapkan kebahagiaan bukan sekadar di dunia, mereka mengharapkan redha Allah, kebahagiaan di akhirat nanti. Kita ni singgah. Seperti mana saya cerita sebelum ini, sekarang ni kita duduk di persinggahan. Dunia ni macam tempat persinggahan kita. Sekejap ni, bukan lama ni. Ha? Macam R&R, rehat dan rawat. Berhenti sekejap, lepas tu nak teruskan perjalanan. Sebab tu jangan kita tertipu pula. Jangan kita tertipu dengan kita bawa ideologi kita. Jangan tertipu dengan kita bawa fikrah kita sendiri, mengenepikan fikrah Nabi, mengenepikan syariat yang diperjuangkan oleh Nabi, bawa cara Nabi. Kenapa? Karena kita tahu dunia ni persinggahan sekejap. Tempat persinggahan ni lah, dalam ruangan kita singgah di dunia ini, di sinilah Allah Ta'ala nak nilai kita sebenarnya. Nak nilai sejauh mana beriman dan bertakwa kita pada Allah. Sejauh mana kita ni guna syariat untuk memastikan kita ni hidup sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ataupun sebaliknya. Kalau kita jadikan Nabi sebagai ikutan, maka dengan sendiri kita jadikan syariat Allah ini sebagai jalan keluar kita. Maka dengan sebab itulah sahabat-sahabat dulu, mereka ambil Nabi ini sebagai contoh, bukan dalam bab ibadat semata-mata. Dalam semua bab, dalam masalah pentadbiran, maka mereka ikut cara Nabi. Dalam masalah rumah tangga, mereka ikut cara Nabi. Semua ikut cara Nabi. Sebab tu mereka berjaya, tuan-tuan. Ha? Lahir sahabat-sahabat yang hebat. Ha? Sehingga Islam sampai pada kita. Sampai Islam dapat menakluki Rom dan Parsi satu ketika dahulu. Ha? Sampai Islam ke negeri Cina, negara Cina. Seluruh dunia sampai Islam. Ha? Siapa? Pasal lah. Dengan sebab sahabat-sahabat yakin jalan keluar syariat perjuangan yang dibawa oleh Nabi memberi kejayaan, bukan sekadar kejayaan dunia, bahkan kejayaan akhirat. Sebab itulah kita pun nak benda yang sama juga. Jadi malam ni kita masuk perbincangan sambungan berkaitan dengan salah satu daripada sifat tercelur yang kita kena jauhi dalam bak sangat lobok atas makanan. Ni sambungan rentetan daripada apa yang kita perbahaskan dalam pertemuan-pertemuan yang lalu. Banyak makan ni sifat tercelur. Ha? Nabi ajar makan macam mana Nabi? Nabi ajar sahabat dan umumnya ajar kita semua makan ketika lapar, berhenti sebelum kenyang. Kita makan bila? Tak lapar makan dah. Belum lapar makan dah. Lepas tu nak berhenti bila tu? Ha? Tak lapar makan dah. Lepas tu berhenti bila? Selagi mana hidangan tu tak licin depan kita, maka kita tak reti nak berhenti. Tapi insyaAllah bukan tuan luar ni, tempat lain. Sini bagus ni sebab tiap-tiap malam kuliah kan. Sebab tu bagus tu. Ha? Kita nak tuan-tuan, jangan kita dengar kuliah saja. Kena cuba berubah perlahan-lahan. Tak boleh berubah malam ni, tak boleh berubah minggu ni, tak apa.
kita berubah sikit-sikit. Ha? Lama-lama, apabila kita berubah, tahap perubahan kita tu sikit-sikit, tuan-tuan kena yakin dan percaya. Apabila kita berubah, daripada kita ikut nafsu, kita gadaikan nafsu kita, kita nyahkan nafsu kita, kita ikut cara Nabi, maka selangkah demi selangkah, lagi hampir taqarrub kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hati hak kita nak sebenarnya. Walaupun sikit, biar kita berubah. Jangan kan, kita omok tamak kehidupan kita tak berubah. Duduk di tangkuk yang sama ataupun lebih teruk daripada sebelum. Ha, ni kita takut. Omok tamak tapi hidup kita, ibadah kita lebih teruk daripada hak sebelum. Ha, ni jangan libat dengan kita. Dengar saja. Ha, jangan buat. Ha, takut kita dilaknat oleh Allah Ta'ala dengan sebab Allah Ta'ala limpahkan nikmat pada kita, tiba-tiba syukurnya tak sepadan dengan nikmat Allah Ta'ala. Ha, itu kita takut. Maka dengan sebab tu, ha, kita ikut cara Nabi. Pasal apa? Ha, suruh jaga bab makan ni. Pasal apabila kita makan banyak, mata jadi mengantuk, badan jadi penat, mata mengantuk, ubat mengantuk benda. Hidup jawab dia tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, nisbah kepada kita dalam kuliah ni tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tidur sekalipun dapat pahala tak? Dapat pahala. Hebat dah mari kuliah. Daripada kita tidur kat rumah, lebih baik kita duduk dalam majlis ilmu tuan-tuan. Boleh pahala. Dapat pahala free. Allah Ta'ala bagi pahala tuan-tuan. Dalam meka lagi. Ha, tapi tak sepenuhnya lah betul aja. Betul, kemungkinan 10% tuan-tuan. Ha? Dia tak samalah dengan orang yang tak tidur. Ha? Pasal kemungkinan selesa, lebih selesa kita ni tu. Ekor lagi, kipas lagi tuan-tuan. Allahu akbar tuan-tuan. Ha? Kapet merah. Selesa tuan-tuan. Oh, baju pun merah. Hari ni ramai baju merah ni, pasal apa ni? Ha? Kau turun demo. Anak kata tu demo apa ni petang tadi kuning tuan-tuan. Kuning dengan putih. Ha? Pergi tak tadi tuan-tuan. Saya pergi tapi malangnya tuan-tuan tak dapat nak serok. Ha? Mesir tuan-tuan tak nak terima tuan-tuan. Dia dah bagi tahu kepada seluruh kedutaan-kedutaan seluruh dunia ni tuan-tuan. Kalau orang pergi serok memorandum tuan-tuan, jangan terima. Tu dia. Ha? Tak boleh nak serok kita. Dia kata letak kat mana? Ha? Letak dalam apa peti surat? Ha? Tak dalam tu. Kita pergi beribu-ribu orang tuan-tuan. Ha? Budak pergi, orang tua pergi tuan-tuan. Semua bakat pergi. Hak mengandung pun pergi tadi tuan-tuan. Tu dia. Pasal apa? Pasal isu dalam empat mesin tuan-tuan. Dia lebih kurang dengan isu berkaitan dengan ha? Sahabat kita di Palestin tuan-tuan. Ha? Di ha? Gaza tuan-tuan. Sebab ni perancangan Yahudi. Ha? Lebih kurang sama tuan-tuan. Dia Mesir dengan Palestin tuan-tuan sebelah-sebelah tuan-tuan. Dibezakan dengan terowong tuan-tuan. Ha? Sepadan Rafah tuan-tuan tu beza dia tuan-tuan. Maknanya tuan-tuan. Lebih kurang sama. Isu ni isu bukan isu biasa-biasa tuan-tuan. Isu melibatkan akidah umat Islam tuan-tuan. Sedang diperpotok-katikkan. Isu melibatkan ha? Syariat Allah Subhanahu Wa Taala sedang dicabar pada hari ini tuan-tuan. Ha. Sampai satu tahap tuan-tuan, sahabat-sahabat satu akidah kita di sana. Boleh ha? Lain kitab sikit boleh ha? Boleh? Ha, kira boleh atau tak boleh pun. Ha. Sahabat-sahabat kita tuan-tuan di sana tuan-tuan. Ha? 2-3 hari lepas tuan-tuan diisytiharkan oleh mahkamah tentera tuan-tuan. Mahkamah pun dah dikuasai oleh tentera dari Mesir tuan-tuan. Ha? Sedangkan tuan-tuan, kalau tuan-tuan tahu secara hawa tuan-tuan, selepas kenaikan ha? Selepas kenaikan Presiden Mesir yang baru tuan-tuan, selepas kejatuhan Husni Mubarak ha? Dengan pembawakan sekularnya, lepas tu jatuh, naik siapa? Ha? Naik Dr. Mursi tuan-tuan sebagai Presiden tuan-tuan. Dr. Mursi dengan murah hati ketika tu melantik ha? Asisi ni tuan-tuan sebagai Panglima Angkatan Tentera tuan-tuan. Dia sendiri yang lantik tuan-tuan. Tiba-tiba Asisi ni rupa-rupanya tuan-tuan, dia jadi kacang lupakan kulit tuan-tuan. Bukan kacang lupakan kulit semata-mata tuan-tuan. Ha? Dalam bab ni tuan-tuan,
lupa tuan-tuan kedudukan sebenar tuan-tuan di sisi Allah tuan-tuan. Kita ni duduk penumpang bumi Allah. Kita kena rasa syukur ini rahmat Allah. Ini syariat Allah. Kita lahir dalam keadaan Islam. Tiba-tiba asisi berpaling tadah tuan-tuan. Dengan kuasa tentera yang ada tuan-tuan, dia guling kerajaan yang lantik dia sebagai panglima akanta tentera tuan-tuan. Sebagai menteri tuan-tuan, dia guling kerajaan tuan-tuan dengan kuasa tentera yang ada tuan-tuan. Lalu tuan-tuan, kalau kita tengok pada hari ini sahabat-sahabat kita di sana berjuang dan terus berjuang tuan-tuan. Darah umat Islam di sana tuan-tuan berharga tuan-tuan, seperti mana darah kita juga tuan-tuan. Sebab tu Islam tuan-tuan datang nak bela darah tuan-tuan. Islam datang dengan lima maqasid syar'iah tuan-tuan. Antara hak nak bela, yang pertama nak bela agama, nak bela akidah umat Islam. Isu ni isu akidah. Yang kedua nak bela apa? Nak bela nyawa. Darah umat Islam sana tuan-tuan, seperti mana darah kita yang satu akidah. Walaupun berbeza dari segi sudut upah barang, walaupun berbeza dari segi sudut keturunan, tapi kita sama dari segi sudut akidah kita. Sama akidah Islamiah tuan-tuan. Mereka dia dianiaya, maka kita kena rasa. Kalau kita tak rasa, kita berdepan satu dengan satu perkara yang telah dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi nyatakan macam mana? Nabi nyatakan man lam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhum. Barang siapa yang tidak mengambil berat tentang urusan orang-orang Islam, saudara-saudara kita sama-sama Islam, maka Nabi kata falaysa minhum, mereka ini bukan daripada kalangan mereka yang Islam tadi. Sampai tahap tu. Sebab tu tuan-tuan, isu ni paling kurang pada kita tuan-tuan, doa. Tanda support kita, tanda sokongan kita pada sahabat-sahabat ikhwanul muslimin di Mesir tuan-tuan, kita doa tuan-tuan. Kita doa. Bah, doa ni antara senjata yang tajam tuan-tuan. Allah Taala nyatakan pada kita melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a'u silahul mu'min. Doa itu senjata bagi orang-orang yang beriman. Maka hari ini dengan sebab kita berjauhan, paling kurang kita support sahabat-sahabat kita dengan kita berdoa. Kita buat sekadar yang termampu tuan-tuan. Mudah-mudahan kalau Allah Taala tanya akan datang tuan-tuan, paling-paling kurang kita boleh bagi tahu pada Allah apa usaha kamu untuk sahabat-sahabat kamu yang diistiharkan. Ke tali gantung berapa orang? 529 orang. 529 orang. Tapi tak jatuhkan lagi hukum ni tuan-tuan. Baru istihar baru tuan-tuan. Mahkamah istihar baru tuan-tuan. Tapi proses pengisytiharan tadi tuan-tuan tak betul dengan kedudukan sebenar undang-undang Mesir tuan-tuan. Undang-undang di Mesir ni setiap pengisytiharan di mahkamah tuan-tuan perlu kelulusan daripada majlis fatwa tuan-tuan. Perlu kelulusan daripada mufti kerajaan Mesir tuan-tuan. Pengisytiharan baru-baru ni tuan-tuan untuk untuk ketali gantung 529 orang tu tanpa pengetahuan pihak yang tertentu melibatkan institusi mufti di Mesir tuan-tuan. Maka dengan sebab tu tuan-tuan, perkara ni belum lagi putus tuan-tuan. Tapi walaupun belum putus, nampak gaya tuan-tuan apabila dah cakap macam tu, putusannya ke arah situ. Sebab tu kita hari ni bertubi-tubi tuan-tuan. Sekadar mampu kita, yang mampu berdoa, berdoa. Yang mampu turun buat demo tuan-tuan, turun tuan-tuan. Supaya apa? Supaya masyarakat dunia melihat betapa seluruh dunia menentang, mengecam apa yang berlaku di Mesir tuan-tuan. Paling kurang macam tu tuan-tuan. Paling kurang kita buat pada mampu kita tuan-tuan. Okey, habis tuan-tuan. Kita pula. Mana kita? Okey, tengok muka surat 25 perenggan bawah. Qala al-musannifu rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana bi ulubihi fi darain amin. Dan ketahui olehmu bahawasanya mensedikitkan makan, dan ketahui olehmu bahawasanya mensedikitkan makan ia tiga pangkat. Orang yang mensedikitkan makan ni ada tiga pangkat, tiga kedudukan sebenarnya. Sebab tu tak boleh makan banyak. Rupanya ada darjat kemuliaan tuan-tuan bagi orang yang makan sikit tuan-tuan. Ada tiga pangkat.
Pangkat yang pertama, pangkat as-siddiqin. Oh, ni hebat tuan-tuan. Kalau kita boleh, pangkat ni hebat kita tuan-tuan. Makan minum dia macam mana? Darjat as-siddiqin ni, iaitu menyimpankan atas qadar yang memelihara badannya daripada binasa. Oh, darjat siddiqin ni dia makan qadar mana? Makan sekadar nak jaga tubuh badan daripada binasa, daripada rosak binasa, daripada melayang nyawa. Dia makan sekadar tu. Kita macam mana agak-agak? Dapatkah kita? Saya tak dapat. Cakap saja dalam makni tuan-tuan. Baca sajalah tuan-tuan. Tapi berazam untuk nak dapat kala ni paling kurang. Walaupun kita kok, baca saja ni kita ni. Tak apa tuan-tuan, kita baca sekurang-kurang kita tahu. Orang dulu sampai tahap ni sebab tu mereka hebat di sisi Allah. Kalau kita nak jadi orang yang hebat, kita kena ke arah apa yang disebutkan di sini tak? Iaitu qadar yang ditakuti dengan sebab kurang daripadanya akan binasa akal atau menyebabkan mati. Itu qadar. Nak jaga badan ni qadar mana? Qadar yang ditakuti dengan sebab kurang daripadanya akan binasa akal atau menyebabkan mati. Kalau dah makan tak cukup makan, makan minum tak cukup, menjadikan akal kita tak boleh berfungsi cara elok tuan-tuan. Cakap merapu je. Pasal apa? Pasal tak cukup makan, ha makan. Ha nak jaga sampai dah tu tuan-tuan. Selagi mana kita ni tuan-tuan? Ha? Tak sampai satu tahap kita ni hilang ke tuan-tuan? Maka itulah yang sepatutnya kita hari ini lebih-lebih tuan-tuan. Makan banyak hilangkan juga tuan-tuan. Jadi beku fikiran kita tuan-tuan. Ha? Terpompong jadi kita tuan-tuan. Tak boleh nak berfikir tuan-tuan. Ha, sebab tu kita kena jaga kodak mana? Kodak nak jaga akal dan nak jaga tu badan daripada binasa. Ha? Ataupun daripada menyebabkan mati kita tuan-tuan dengan sebab tak makan tuan-tuan. Nak angkat tangan tak boleh. Nak jalan pergi masjid tak boleh. Pasal apa? Ha, beramal ni dengan sunnah. Oh, tak betul macam tu tuan-tuan. Ha? Kena jaga tuan-tuan. Kalau sampai setahap nak angkat kaki pun tak boleh. Dengan sebab tak makan lah. Tu tak boleh. Tu tak betul tuan-tuan. Gaji RM20,000 sebulan. Ha? Tiba-tiba. Ha? Tak makan tuan-tuan. Tu tak betul cara macam tu tuan-tuan. Tu kumpul nikmat dia panggil tuan-tuan. Makan lah. Tak ada masalah tuan-tuan. Ha? Makan kodak mana? Sekodak. Kalau boleh sekodak nak jaga tu badan tuan-tuan. Ha? Tu kalau boleh. Itu darjat yang pertama. Ini ni, ha? Kemungkinan ada di kalangan kita ni dapat darjat ni. Darjat apa ni? Darjat as-siddiqin. Darjat para siddiqin. Orang-orang yang benar tuan-tuan di sisi Allah. Ha? Dia membenarkan apa yang disebut oleh Nabi. Yang dilaksanakan oleh Nabi. Ha? Dia membenarkan dengan cara bukan sekadar. Dia benarkan dengan lidah. Dia benarkan dengan perbuatan. Tuan-tuan. Dia ucap dengan lidah. Masuk dalam hati, lalu dia terjemahkan dengan anggota. Hati baru betul-betul benar. Oh, kalau bercakap je hebat, tak benar tuan-tuan. Itu belum lagi. Dia nak buktikan kebenaran tadi tuan-tuan dengan anggota kita tuan-tuan. Itu sahabat dia buat macam tu tuan-tuan. Darjat yang kedua. Bahawa terpada ia dengan setengah cupok tiap-tiap hari. Setengah cupok tiap hari tuan-tuan. Ha? Setengah cupok setiap hari tuan-tuan. Maknanya separuh. Ha, separuh cupok sehari tuan-tuan. Dalam 24 jam dia makan. Ni bukan nasi saja campur semua sekali tuan-tuan. Campur semua sekali. Jangan kita ni hok nasi saja 3 kali sehari dah. Tak campur lagi bubur kacang, hamburger apa semua sekali tuan-tuan. Ha, tak campur lagi tuan-tuan pergi. Ha, apa tu? Sate station apa tu tak campur lagi tu. Ni semua sekali ni. Separuh cupok tuan-tuan, setengah cupok dalam masa 24 jam tuan-tuan. Ha ni, dapat kat kita ni. Dapat. Wallahu a'lam tuan, tak berapa nak anggur mana tuan-tuan. Nampak tak apa nak dapat tu. Setengah cupok tak dapat juga, tak apa tuan-tuan. Ha. Dan iaitu memenuhi sepertiga perut. Ha, setengah perut. Ha. Setengah cupok ni dia penuhkan sepertiga perut. Ha, dia penuhkan 1/3 perut tuan-tuan. Setengah cupok. Dan atas yang demikian itu memperbuat oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Hak makan setengah cupok sehari ni siapa dia?
Selina Umar buat macam ni, tuan-tuan. Ha, Selina Umar buat dan jemaah daripada sahabat, tuan-tuan. Ramai di kalangan para sahabat, mereka buat macam ni, tuan-tuan. Makan minum mereka berapa banyak sehari? Dalam 24 jam mereka makan setengah cupok sehari. Gandum lah di sana, tuan-tuan. Campur-campur semua sekali dalam lebih kurang setengah cupok. Kerana adalah makanan mereka segantang syair pada tiap-tiap 7 hari. Syair ni benda gandum lah. Gandum. Sana makan makan gandum, tuan-tuan. Dia makan roti. Roti sana, tuan-tuan. Kerana adalah makanan mereka itu segantang syair pada tiap-tiap 7 hari. Tiap-tiap 7 hari segantang. 7 hari segantang. Segantang apa? Apa cupok? 4 cupok. Lebih kurang setengah cupok lah sehari, tuan-tuan. Lebih kurang. Lebih sikit, tuan-tuan. Tu sahabat-sahabat dulu macam tu. Tapi orang dia besar, tuan-tuan. Orang dulu-dulu punya besar, tuan-tuan. Bukan zaman kita hari ni. Makin hari makin kecil. Makin kecil, makin kecil kita hari ni. Tapi kecil-kecil pun makan. Makan kuat lah. Itu masalah kita hari ni. Makan kuat. Orang kecil makan kuat, tuan-tuan. Badan kurus kering, tuan-tuan. Tapi 3 pinggan. Senyum, tuan-tuan. Itu dia. Zaman hari ni, tuan-tuan. Orang dulu, tuan-tuan. Badan besar. Makan sikit, tuan-tuan. Jihad, tuan-tuan. Berani mati, tuan-tuan. Demi agama Allah, tuan-tuan. Itu dia. Orang dulu. Kita hari ni, tuan-tuan. Allah Alam. Macam mana, tuan-tuan. Boleh ukur baju badan. Badan sendirilah. Kedudukan kita sejauh mana. Okey, tu yang kedua. Yang ketiga, bahawa memandakan secupok tiap-tiap hari. Oh, ni kedudukan yang tiga ni kemungkinan dapat kat siapa ni? Kemungkinan dapat pada kita semua. Pasal secupok sehari, tuan-tuan. Secupok sehari ni kalau begah, tuan-tuan. Hai, naik timbangan kita ni, tuan-tuan. Kalau makan secupok sehari, tuan-tuan. Banyak tu, tuan-tuan. Bahawa memadakan secupok tiap-tiap hari. Dan apabila melebihi akan yang demikian itu, maka ia bersekutu akan orang kebanyakan dan masuk di dalam membanyakkan makan. Oh, kalau lebih daripada tu, maka dia tak dapat kelebihan sedikit makan, tuan-tuan. Kalau lebih, tuan-tuan, daripada secupok sehari, tuan-tuan. Makan minum dia ni, maka tu dia tak dapat kelebihan makan. Kelebihan sedikit makan, tuan-tuan. Nak nyoh nafsu, tuan-tuan. Pertama sekali kena jaga makan, tuan-tuan. Sebab tu, tuan-tuan, disyariatkan puasa. Pasal bulan puasa, tuan-tuan. Bila kita tak makan, tuan-tuan, siang hari, rajin kita, tuan-tuan. Jemaah di masjid, ramai orang, tuan-tuan. Pasal apa? Dalam bulan Ramadan. Kita jadi suka nak pergi jemaah di masjid. Tak berkira sangat. Nak baca Quran, tak berkira. Nak bersedekah tak berkira. Nak berzikir tak berkira. Pasal apa, tuan-tuan? Kemungkinan dengan sebablah lapar, tuan-tuan. Apabila lapar, tuan-tuan, nafsu kita, tuan-tuan, dia mula lemah juga. Tapi kalau kita kenyang, nafsu mula. Dia mula meronta-ronta, tuan-tuan. Nak berseronok, tuan-tuan. Itu dia. Maka siapa-siapa hak makan lebih daripada secupok sehari, maka dia tak dapat kelebihan. Orang yang makan sedikit, tuan-tuan. Itu 3. Adapun mensedikitkan makan dengan ditilik kepada masa. Sedikit makan nisbah pada masa. Tadi nisbah pada sukatan. Yang ni nisbah pada masa. Maka iaitu 3 pangkat. Tiga pangkat juga. Yang lebih tinggi. Oh, ni hak paling tinggi sekali. Nisbah pada masa. Bahawa lapar ia 3 hari atau lebih. Lapar 3 hari atau lebih. Maknanya paling kurang 3 hari sekali makan. Dapat kat kita? Tak boleh, tuan-tuan. Kita dalam sehari 3 kali dah. Hak ni 3 hari sekali, tuan-tuan. Tak dapat. Boleh cerita sajalah malam. Bulan Ramadan dapat kat kita ni benda ni? Tak dapat juga. Bulan Ramadan pun tak dapat. Kalau bulan lain, lagi lah. Kalau bulan Ramadan, memang bulan Ramadan ni bulan puasa. Tengok-tengok tak dapat juga, tuan-tuan. 4-3 hari sekali, tuan-tuan.
Pasal bulan Ramadan kita makan sahur satu pak, punya banyak nak cover ni tuan-tuan. Makan sahur tu dia. Banyak tuan-tuan makan. Lepas tu buka puasa tuan-tuan. Allahu akbar, nak cover hok tak makan tengah hari tuan-tuan. Kadang-kadang dia cover lebih pada hari biasa. Tu dia. Sampai nak rokok pun berkira jadi tuan-tuan. Imam rokok lama sikit. Imam tak faham-faham. Ha? Sujud lama sikit. Allah, kita mula riman. Pasal apa? Takut keluar balik. Banyak sangat makan tuan-tuan. Tu kita hari ni. Tapi bukan sini, tempat lain. Sini insyaAllah bagus tuan-tuan. Bagus. Nampak orang dia pun jernih-jernih belaka tu, bagus lah tu tuan-tuan. Ha, jernih muka ni tanda-tanda orang beriman tuan-tuan. Ha, boleh jaga makan minum lah tu. Ulak dah. Faham makan isap okok pula. Allahu akbar tuan-tuan. Jangan tuan-tuan lah. Jangan lepas makan kita layang rokok pula tuan-tuan. Puasa elok dah. Ha, dengan sebab tak boleh isap okok waktu siang hari, lepas makan isap okok pula tuan-tuan. Hilang pahala tuan-tuan. Ha? Kalau kita buka puasa dengan rokok tuan-tuan. Ha? Hilang pahala kita tuan-tuan. Kurang dah lah. Ha, tengah hari tadi tuan-tuan. Mula-mula banyak dah pahala. Mula-mula pahala penuh tuan-tuan. Lepas tu pergi bazar Ramadan. Kurang tuan-tuan. Tengok orang jual cendol. Kurang sikit. Tengok jual ayam bakar. Daging bakar. Lagi kurang. Tuan-tuan. Kurang. Lalas sekali nak sampai waktu maghrib, tuan-tuan, tinggallah macam lidi. Puasa kita, kita pun puasa. Pahala kita pun kena puasa juga. Pasal apa? Pergi kat mana pahala tu? No. Dimakan oleh maksiat, tuan-tuan, yang kita lihat dengan mata, yang kita dengar dengan telinga, yang kita berjalan ke tempat tersebut, yang kita bercakap dalam maksiat. Lalas sekali, mula-mula gemuk macam tu. Lalas sekali, pahala jadi macam lidi, tuan-tuan. Dalam macam lidi dah. Makan pula banyak tuan-tuan. Lepas makan isap apa pula tuan-tuan. Lepas tu lidi apa pula jadi tuan-tuan. Dalam macam lidi dah. Macam mana tuan-tuan? Jawab dia. Ha, betul. Jadi benang lah jawab dia tuan-tuan. Pahala macam benang tuan-tuan. Itu dia. Sebab tu tuan-tuan. Kita kena tarbiah diri tuan-tuan. Tarbiah perlahan-lahan tuan-tuan. Ha? Ustaz sedap cakap sebab dia tak isap opok. Yang kita ni nak berhenti punya susah ustaz. Yalah tuan-tuan. Ha? Rokok ni tuan-tuan. Memang susah nak berhenti tuan-tuan. Sebab dia jenis ketagih betul lah. Jenis ketagih. Kalau dah kena nak buat macam mana tuan-tuan. Tapi kalau kita nak berhenti tuan-tuan, boleh berhenti lah. Boleh berhenti tuan-tuan. Ha? Setiap yang bermula ada mula tuan-tuan, ada akhir betul lah. Itu kaedah tuan-tuan. Setiap yang ada permulaan ada akhir tak? Ada akhir tuan-tuan. Kalau tak ada akhir, yang tak ada mula, maka dengan sendiri tak ada akhir. Satu je. Apa yang tak ada mula tak ada akhir? Allah subhanahu wa ta'ala sahaja yang tidak ada mula dan tidak ada akhir. Kita tuan-tuan ada mula ada akhir tuan-tuan. Sebelum ni kita tak isap aku, lepas tu kita isap aku. Ada mula tak? Ada mula. Boleh akhir tak? Ha, boleh tuan-tuan. Boleh akhir tuan-tuan. Ha? Boleh berakhir rokok tuan-tuan. Doa perlahan-lahan disambil. Ha? Kita berubat tuan-tuan. Jangan pergi jumpa bomoh sudah. Nak berhenti isap rokok pergi jumpa bomoh tuan-tuan. Tok bomoh pun isap rokok tuan-tuan. Macam mana dia nak berhenti? Ha? Nak suruh, nak buat macam mana kita nak isap, nak berhenti isap rokok kalau dia pun isap rokok tuan-tuan. Saya duk perhati tengok hak jenis tok bomoh tuan-tuan. Banyakkan isap rokok tuan-tuan. Jangan pergi tuan-tuan. Pasal apa cakap macam tu tuan-tuan? Pasal tuan-tuan, paling ringan tuan-tuan, amalan kita dibatalkan. Tu, kalau kita duduk tajir bomoh tuan-tuan, duduk KLIA tingkat 5 tuan-tuan, dua kali buat tuan-tuan. Ha? Kali kedua baru yakin bunyi tuan-tuan. Sebelum ni tak nak bunyi tuan-tuan. Tu dia. Nabi bagi tahu lama orang kat kita. Lama orang. Nabi kata, man ata arrafan fasa'alahu an syaih, lam yukballahu solat arba'ina layla. Itu Nabi bagi tahu. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Muslim tuan-tuan. Nabi kata barang siapa yang pergi jumpa Tok Bama. Siapa Tok Bama? Tukang tilik. Dia tilik tuan-tuan. Tak kira lah dia menilik guna baldi ke. Macam ahli nujum, nujum 14 lang dulu. Siapa tak nampak? Pendek omong. Siapa tak nampak? Anak luar
anak luar nikah. Tu nuju 4 belalak. Yang ni pula dia tak guna. Tak guna baldi, tak guna mangkuk. Dia guna apa? Dia guna teropong. Dia guna teropong tuan-tuan. Teropong tengok tuan-tuan. Ha? Teropong dengan apa? Dengan bubu. Tu hari pertama. Hari kedua. Hari kedua tuan-tuan dia guna tikar. Tikar terbang yang tak boleh terbang. Tikar terbang yang tak boleh terbang dia guna tuan-tuan. Duduk depan tuan-tuan guna tongkat kayu. Kalau duduk tengah-tengah guna bangku tuan-tuan. Tu dia. Lepas tu hak belakang sekali. Kelapa macam tu. Ha, ni usul-usul yang boleh menyebabkan kita ni tuan-tuan. Kalau kita percaya tuan-tuan, akidah kita ketika tu rosak tuan-tuan. Kalau kita percaya. Hak Nabi bagi kita macam mana? Kita tak percaya sekalipun kalau kita ni tuan-tuan pergi jumpa dia. Menjadikan bomo tadi rasa gerok. Ramai orang menyokong ni. Ha? Rasa sedap hati dia tuan-tuan. Haram perbuatan kita tadi tuan-tuan. Kita support dia tuan-tuan. Ha? Kalau kita sokong, kalau kita percaya apa yang dia bagi tahu, ha, maka akidah kita mula dia ambil kira ketika ni tuan-tuan. Mula dia ambil kira. Nabi bagi tahu macam mana? Barang siapa yang pergi jumpa tuk bomo, tukang tilik, fasa'alahu an syai, maka dia tanya satu-satu perkara. Kapal terbang ni hilang pergi mana? Dia tanya tuan-tuan. Tak jumpa-jumpa tuan-tuan. Dalam sekali tuan-tuan kita hari ni diejek oleh seluruh dunia. Bukan dalam tempat kita tuan-tuan. Dalam Facebook kalut ribut benda ni tuan-tuan. Rupa-rupanya benda ni bukan di peringkat kita. Seluruh dunia ejek negara kita sekarang tuan-tuan. Pasal guna tuk bomoh. Kerana tukang sihir. Untuk nak cari tuan-tuan flight hak hilang tak jumpa-jumpa. Tuan-tuan. Hak Allah Taala suruh tuan-tuan kita tak nak buat. Sebab tu tuan-tuan bila mana tu Roma pergi buat upacara dia di KLIA tuan-tuan, tak ada siapa nak halang masa tu. Sahabat saya tuan-tuan, ketua Dewan Pemuda Negeri Selangor tuan-tuan. Parti apa cari sini? Ha? Di soal selidik tuan-tuan. Di soal selidik, kumpulan kita diambil nama tuan-tuan, di soal selidik oleh anggota polis tuan-tuan. Hak tu bawa, tak ada siapa nak soal selidik tuan-tuan. Kita hak pergi baca Yasin, berdoa, munajat pada Allah Subhanahu Wa Taala, salat ajak, diambil nama dan di soal selidik. Ha, tengok tuan-tuan. Pada tu bawa, kita bagi ruang seluas-luas. Pada ustaz-ustaz kita tuan-tuan, ha, kita buat statement tuan-tuan. Ha, buat report polis dan seumpama. Tu negara kita hari ni kan. Kedudukan ni tuan-tuan. Lalu apabila kita pergi jumpa tu bomo tanya satu-satu perkara, maka kata Nabi, lam yuqbal lahu salat 40 lailah. Allah Taala tak terima sembahyang kita berapa lama? 40 malam. 40 malam ni nisbah pada waktu siang ada, waktu malam ada. Nabi sebut waktu malam tuan-tuan dalam kaedah tuan-tuan. Apabila sebut salah satu daripada waktu tuan-tuan, maka merangkumi semua sekali. Nampak? Bila sebut waktu malam tuan-tuan, siang masuk juga tuan-tuan. Masuk juga waktu siang tuan-tuan. Sebab tidak akan ada malam kecuali adanya adanya siang. Maknanya tuan-tuan, 40 hari ibadah kita ditolak. Ibadah apa ni? Solat. 40 hari ditolak tuan-tuan. Dalam sehari ada berapa waktu? Ada 5 waktu. 40 kali 5 berapa tu? 200 waktu tuan-tuan. Apabila solat kita ditolak, yang lain macam mana? Lingkup tuan-tuan. Sebab solat ni asas dalam ibadah. Bila asasnya ditolak, dengan sendiri hak lain tuan-tuan. Oh, letak bukan jadi tuan-tuan. Tu negara kita hari ni tuan-tuan. Atas sebab tu tuan-tuan, anak berhenti rokok, jangan pergi jumpa tu pomo pula. Ah, ha, pergi jumpa ustaz-ustaz minta air penawar boleh ha tuan-tuan. Ha? Pergi Darus Syifak, Darus Salam tuan-tuan. Dia ada kaedah tuan-tuan. Ha? Dia ada kaedah nak berhenti rokok tuan-tuan. Macam kaedah tuan-tuan. Anak kita isap apa ni? Isap susu tuan-tuan. 2 tahun lebih nak menyusu lagi je. Dia ada kaedah tak? Nak hentikan dia menyusu tuan-tuan. Ada kaedah tuan-tuan. Ada amalan dia. Cuma pak ni panjang lebar nak cerita tuan-tuan, kena bawa pisang. Pergi rumah saya. Ha, bawa pisang, bawa ayam, ha, baru kita cerita panjang lebar. Ha, sebab ni kita nak baca kitab tuan-tuan. Ha. Ha. Ha, benda ni sila. Macam mana
ayat Quran. Ayat Quran. Okey. Wajib kita kata bagaimana bomoh ni dia guna ayat Quran kan tuan? Memang kan tuan? Bomoh pun guna ayat Quran juga kan tuan? Perubatan Islam pun guna ayat Quran juga. Pasal apa dia ni panggil itu bomoh? Yang ni hal ni pengamalan pengamal perubatan Islam. Dia kaedahnya gini kan tuan? Nak kenal tu bomoh kan tuan? Ha? Dengan apa pengamal perubatan Islam kan tuan? Walaupun dia baca ayat Quran yang sama tuan-tuan, kena tengok dari segi sudut, jangan tengok bacaan saja tuan-tuan. Tengok banyak perkara tuan-tuan. Ha. Kalau dalam perubatan Islam ni tuan-tuan, memang kita guna ayat Quran dan zikir-zikir maksur tuan-tuan. Tu banyak kita guna, dan kalau ada jampi pun jampi-jampi yang dipahami tu dalam perubatan Islam. Hak tu mama ni pula tuan-tuan, dia jampi kadang-kadang dengan suara yang kita sendiri pun tak faham. Ha? Rung-rang-rung-rang-rung, wahai mambang tanah, mambang air, mambang api, mambang angin. Itu dia. Ha, tuan-tuan. Dia sebut benda-benda macam tu, tuan-tuan. Ha. Maka ni, tuan-tuan, ni unsur-unsur pemujaan. Lepas tu dia guna pula, tuan-tuan, alat-alat yang tidak ada kaitan dengan nak menyelesaikan masalah tadi, tuan-tuan. Kalau macam kita dalam perubatan Islam, kita guna alat juga. Kita guna limau. Kita guna apa lagi? Kita guna air, kita guna garam, kita guna daun apa yang mandi jenazah tu, nama apa? Daun bidara. Daun bidara. Kita guna tuan-tuan yang ada kaitan untuk pengubatan tuan-tuan. Ha? Kita guna air itu untuk mandikan dia, nak bersihkan bahagian luar. Ha? Guna daun bidara tadi dengan sebab daun bidara ni tuan-tuan, ha? Dia boleh menyebabkan gugurnya kotoran-kotoran kita, lepas tu dia boleh menyebabkan kuat badan kita, tuan-tuan. Tu kita ambil je tu. Lepas tu kita guna. Kita guna limau untuk mandi tadi, tuan-tuan. Ha? Siapa tu? Bukan jin takut pada limau. Tak, tuan-tuan. Jin takut pada bau limau, tuan-tuan. Dia lari dengan bau limau tadi, tuan-tuan. Oh. Ada kaitan tak? Ada kaitan. Lepas tu, tuan-tuan, tu wangwa ni dia guna, tak ada kaitan. Tuan-tuan. Flight hak hilang, tiba-tiba bawa kelapa macam tu. Ada kaitan tak? Tak ada kaitan apa. Flight hilang, tiba-tiba dia guna tongkat macam tu. Flight hilang, dia duduk atas tikar tuan-tuan. Ha? Ada kaitan tak? Ni usul-usul ya, pemujaan dia panggil tuan-tuan. Dia panggil usul-usul pemujaan yang ataupun dia boleh menyebabkan kita jatuh pada syirik. Ha? Sebab kita guna barang ni tuan-tuan, ha? Tak kena pada tempat dia tuan-tuan. Dia panggil kurapat, dia panggil tuan-tuan. Ha. Sekalipun guna bacaan ayat-ayat suci Al-Quran tuan-tuan. Lebih-lebih lagi ayat-ayat suci Quran ni tuan-tuan, kita terima kat mana tu? Terima dalam mimpi. Tengah-tengah tidur, tidur pula kat mana tu? Depan TV. Tertidur depan TV tuan-tuan. Tiba-tiba mari orang yang berjumpa, janggut panjang tuan-tuan, cerita kat kita. Ha? Suruh beramal, suruh apa? Suruh baca ayat kursi selepas tiap-tiap kali mengerjakan solat tuan-tuan. Tuan-tuan jangan terima tuan-tuan. Kalau tuan-tuan terima tuan-tuan, mengikut pengajian saya dengan banyak-banyak guru dalam perubatan Islam, antaranya Datuk Doktor Datuk Ismail Kamu tuan-tuan. Datuk Doktor Harun Din pun sama juga ni. Benda yang saya cerita ni ambil daripada apa yang disebut oleh mereka tuan-tuan. Jangan terima tuan-tuan. Sekalipun ayat itu ayat Al-Quran tuan-tuan. Kenapa? Kalau terima tuan-tuan, tepuk tangan lagi sekali tuan. Siapa tu? Syaitan tepuk tangan. Iblis tepuk tangan tuan-tuan. Kenapa? Kerana dapat lagi seorang murid dia kata tuan-tuan. Kerana berguru ni tuan-tuan tak sah dalam mimpi. Apa? Tidak sah perguruan di dalam mimpi tuan-tuan. Berguru dengan cara mana? Berguru dengan cara macam ni. Dengan ada talaki, dengan ada musyah apa tuan-tuan. Tak cukup dengan kita terima ilmu dalam mimpi tuan-tuan. Ha? Sebab tu ada setengah-setengah orang tuan-tuan, dengan cara dia terima dalam mimpi, pagi besok boleh ubah orang. Tu tak boleh pakai. Tu dia panggil usul-usul bomoh yang boleh menyebabkan kita rosak akidah tuan-tuan. Ni melibatkan saka dan seumpamanya. Ada perantaraan makhluk alif tuan-tuan. Ada perantaraan dampingan dengan jin tuan-tuan ketika itu. Walaupun dia baca ayat Quran, kadang-kadang orang tak sedar diri tuan-tuan. Jadi tak sedar. Dia tahu semua apa yang sebelum tuan-tuan. Itu dia. Kadang-kadang untuk wama tuan-tuan, dia tahu berapa ekor jin ada dalam badan kita. Dia nampak jin duduk ujung sana. Duduk ujung sana, seekor.
Tidur sana sekut. Kat luar ramai lagi dia kata. Tuan-tuan jangan percaya. Kalau tuan-tuan percaya, risiko macam saya baca hadis tadi, tuan-tuan. Ha, boleh menyebabkan rosak akidah kita, tuan-tuan. Kenapa? Dalam perubatan Islam, kita jadikan syariat sebagai sandaran menyelesaikan masalah. Ha? Dalam Quran, tuan-tuan, Allah Ta'ala nyatakan, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la taruna. Syaitan iblis ni tuan-tuan, jin ni tuan-tuan, kita tak nampak dia, dia nampak, dia nampak kita. Lepas tu tuan-tuan, kalau kita pergi jumpa tu pomo, dia nampak dalam badan ni, dia kata ada 20 ekor. Kita 20 ekor, wah takut kita keluarkan semua sekali, kita kata kita percaya ketika tu. Maka menyebabkan tuan-tuan rosak kita ketika tu. Ha? Pegangan dalam Islam, kita tak boleh tuan-tuan tentukan berapa ekor ada dalam badan tuan-tuan. Tak boleh nampak kecuali orang yang sedang dirasuk hanya nampak tanya. Dia tengah dirasuk, dia nampak tak? Nampak ketika tu. Orang yang normal, tak ada penyakit, tak kena rasuk, dia memang tak nampak. Kalau dia dakwa nampak, mengikut apa yang disebut oleh Imam Syafi'i, boleh menyebabkan jatuh kepada syirik tuan-tuan, rosak kita ketika tu. Tengok, itu perubatan Islam. Dia beza dengan Tok Bomo ni tuan-tuan. Dia beza. Cuma Tok Bomo ni kalau tuan-tuan pergi jumpa dia, cepat sembuh. Pasal apa cepat sembuh? Pasal dia guna perantaraan jin. Ha? Dia jadi cepat sembuh tuan-tuan. Dia main tukar-tukar gitu tuan-tuan. Ha? Kadang-kadang hak terima dalam mimpi tuan-tuan, ayat-ayat tertentu tuan-tuan. Tuan-tuan pun baca lepas solat. Baca, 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 baca. Dengar sendiri tuan-tuan, tiba-tiba ada orang sebelah rumah sakit tuan-tuan. Siapa pergi jatuh? Jin yang bagi ayat pada tuan-tuan tu, kalau kita dah ramai tu, dia pergi. Ha? Cucuk sana, sehingga kawan tuan sedar diri, kita pun, oh, ni orang sakit ni, kena tolong ni, kena tolong ni. Dalam sekali kita pun pergi tolong tuan-tuan. Dengan upacara yang kita tahu ketika tu, maka tuan-tuan, ha? Seorang lagi bertambah tuan-tuan. Dalam sekali kawan tu percaya, ui, baguslah dia ni. Sekali dia pergi tuan-tuan, tak. Cabut lari kawan. Ha? Jin tak ada lari. Benda tu dirancang oleh siapa? Jin yang mengajar kita di dalam tidur lah tadi. Sebab tu Islam mengajar kita nak tidur ni kena ada adab tak? Kena ada adab. Kena ambil wudu. Kalau boleh baca Quran. Ha? Paling-paling rekah baca tiga pul. Ha? Lepas tu tidur dengan cara sunnah. Tengah mengiring atas lambung kanan. Lepas tu letak. Ha? Lengan kita ni tuan-tuan buat lapik kepala ni. Ha? Lepas tu apa nak jadi jadi ya tuan-tuan. Mengucap dua kalimah syahadah, baca doa sikit. Lepas tu mengucap dua kalimah syahadah, ha, terus tuan-tuan pelayaran kita. Niat nak bangun sebelum subuh tuan-tuan. Tu dia. Kalau mimpi-mimpi yang benar ketika tu tuan-tuan. Tidak ada benda-benda yang meracau kita dalam tidur tuan-tuan. Boleh? Tu dalam bab tu lah tuan-tuan. Terus tu. Dawah tu pergi tu. Ha, kita tengok lagi. Okey, yang lebih tinggi dari segi sudut masa tuan-tuan, nisbah pada makan minum dari segi sudut masa, yang lebih tingginya bahawa lapar ia 3 hari atau lebih. Artinya tiap-tiap 3 hari atau lebih sekali makan. Oh, 3 kali ataupun lebih 4 hari, 5 hari baru sekali makan. Memang tak dapat lah kat kita tuan-tuan. Tak dapat kat kita tuan-tuan. Ha? Bukan kata makan tuan-tuan. Air tak ada, dua hari sekali pun merunguk tuan-tuan. Merunguk. Itu dia. Ada juga tuan-tuan. Itu bagi tahu dah tuan-tuan. Ha? Musim ni musim catuan air. Kita dah standby dah dengan tong. Tong pula tuan-tuan mahal-mahal leka sekarang ni tuan-tuan. Dia tahu dah. Dia buat bisnes tuan-tuan. Ha? Melambung tinggi naik harga dia tu. Kita beli juga buat persiapan awal. Tu pun merunguk juga. Merunguk apa ni tuan-tuan? Apa yang berlaku ni tuan-tuan? Ada hikmah lah. Ada hikmah. Nak didik siapa? Nak didik kita lah tuan-tuan. Ha? Berlaku panas tuan-tuan sehingga air berkurangan. Ha? Wubuk rampai mati tuan-tuan. Siapa punya agara ni? Ni tuan-tuan kedudukan sebenar. Walaupun hakikat sebenarnya siapa punya kedudukan? Allah Ta'ala. Tapi Allah Ta'ala buat satu-satu perkara ni tuan-tuan. Ada hikmah tak? Ada hikmah. Antara hikmah Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Ha? Zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liuziqahum ba'dal ladhi amilu
la'allahum yarji'un. Allah Ta'ala menyatakan pada kita, telah zahir di darat dan di laut. Kerosakan di darat dan di laut itu. Hasil daripada perbuatan siapa tu? Hasil perbuatan yang dilakukan oleh tangan-tangan manusia. Hasil perbuatan kerakusan manusia sendiri. Dengan sebab manusia yang menghuni bumi ni lupa akan Allah Ta'ala. Lupa nak syukur dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha? Maka Allah Ta'ala bagi dan jual amaran. Amaran ni. Ha? Amaran ni kadang-kadang dalam bentuk ujian. Kadang-kadang tuan-tuan dalam bentuk bala bencana tuan-tuan. Bala untuk siapa? Ujian untuk siapa? Bala untuk orang yang kufur, langgar hukum hakam Allah. Tu bala. Ujian, ujian ni bagi orang-orang beriman. Bila Allah Ta'ala uji, lagi hebat keimanan dia tuan-tuan. Oh, macam tu. Sebab tu Allah Ta'ala sebut dah berlaku macam tu, tujuannya macam mana? Liuziqahum ba'dallazi amilu. Supaya nak dirasakan kepada mereka itu akan setengah perbuatan-perbuatan kejahatan-kejahatan, maksiat-maksiat, kekufuran-kekufuran yang berlaku dalam kehidupan mereka. Lalu Allah Ta'ala jadikan panas, jadikan jerbu, jadikan kapal terbang hilang, tak jumpa-jumpa lagi. Nak didik kita lah. Nak didik kita supaya kita ni balik kepada la'allahum yarji'un, supaya kita ni kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tujuan macam tu. Bukan suruh pergi jumpa Tok Komo. Ha? Suruh balik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bertaubat pada Allah Ta'ala. Berhenti buat benda-benda bercanggah. Berhenti jual. Ha? Hidangkan arak dalam kapal terbang. Berhenti dedah aurat, tuan-tuan. Anak-anak kapal dedah aurat dalam kapal terbang. Berhenti semua benda tu. Sepatut macam tu. Sepatut macam tu, tuan-tuan. Dalam bak kapal terbang. Dalam bak umur Allah Ta'ala uji dengan panah, dengan jerbu ni, tuan-tuan. Berhenti, tuan-tuan, salah laku kita. Hak duk ambil risuah. Hak duk pusing duit zakat, duit baitul mal. Berhenti semua. Riba, semua berhenti, tuan-tuan. Kerana disebut dalam banyak hadis, tuan-tuan, antara sebab bumi ni jadi panah dengan sebab maksiat. Lebih-lebih lagi maksiat tadi melibatkan ekonomi negara. Melibatkan putar-belit dalam bak harta negara, tuan-tuan. Antaranya harta negara tertumpu kepada golongan-golongan tertentu sahaja. Dibolot, tuan-tuan, oleh golongan yang diberi kuasa. Ha? Maka Allah Ta'ala uji dengan apa? Panas, tuan-tuan. Uji dengan panas. Sebab tu kita tambah. Kembali pada Allah. Ha? Buat muhasabah diri, balik pada Allah, bertaubat. Ha? Buat perubahan. Kalau orang putus silaturahim, hubungkan balik silaturahim, tuan-tuan. Kalau ada tak bayar zakat, keluarkan zakat, tuan-tuan. Kenapa? Nak tarik perhatian Allah, tuan-tuan, supaya Allah Ta'ala kesian belah kepada kita semua, tuan-tuan. Ni tidak, tuan-tuan. Dalam keadaan pelik, tak jumpa-jumpa lagi. Dalam keadaan panah, ha? Jerbu lagi, tuan-tuan. Tengok-tengok, buat konsert senyap-senyap, tuan-tuan. Nasib baik, mati. Nasib baiklah pula. Kalau tak mati, rupa-rupanya kita tak akan tahu lah, tuan-tuan. Rupa-rupanya ni program tahunan. Tiap-tiap tahun ada, tuan-tuan. Program yang berlaku di Bukit Jalil baru-baru ni, tuan-tuan. Konsert yang berlaku tu program tahunan. Kita tahu dah benda tu, tuan-tuan. Ada tiap-tiap. Tak tahu. Dengan sebab berlaku kematian, tuan-tuan. 6 orang, tuan-tuan, mati. Majoriti terdiri daripada orang Melayu beragama Islam. Dan 4 orang lagi, tuan-tuan. Ha? Kritikal, tuan-tuan. Baru kita tahu, tuan-tuan. Lepas tu buat bantahan, tuan-tuan. Kita tahu, bukan kita tahu saja. Kita buat bantahan. Bantahan bertubi-tubi. Sokongan daripada pihak berkuasa, tuan-tuan. Lala sekali daripada program ni nak jalan daripada 13, 14, 15, 16, 17. Tak jadi nak teruskan 2 hari lagi, tuan-tuan. Pakai tutup setakat tu, tuan-tuan. 15 ya, tuan-tuan. Pasal apa? Pasal dah mati. Kalau tak mati, enjoy lagi jawab dia, tuan-tuan. Rosak akhlak masyarakat kita, tuan-tuan. Ha? Kenapa? Kerana dihidangkan arak. Kerana dihidangkan dadak, tuan-tuan. Dengan pakaian-pakaian menjolok mata, tuan-tuan. Ha? Berpakaian tapi telanjang, tuan-tuan. Kita tengok, saya tengok dalam Facebook yang dihantar oleh sahabat-sahabat, tuan-tuan. Ha? Kita tengok, tuan-tuan. Terpaksa tengok, bak nak cerita, tuan-tuan. Pakaian dan tuan lebih kurang, ha? Majoriti separuh bogel lah tu, tuan-tuan.
kritik tuan-tuan berpakaian separuh bagi. Ni tuan-tuan dalam keadaan Allah Ta'ala ada uji berterusan kita. Kita guna tuan-tuan ruang-ruang yang ada untuk seronok lagi tuan-tuan. Nak tarik bala-bala lain pula turun dalam negara kita. Sepatut ubah lah. Tapi tuan-tuan tak ada jalan, tak ada can nak ubah tuan-tuan. Tengok kita hari ni tuan-tuan. Ha? Dalam keadaan hari yang sama tuan-tuan. Ha? Bulan yang sama tuan-tuan kita diuji oleh Allah Ta'ala. Tengok-tengok pada masa sama kita dengar berita sahabat kita tuan-tuan. Diumum tuan-tuan oleh mahkamah tentera di Mesir tuan-tuan. Ha? Dijatuhkan hukuman mati tuan-tuan. Ha? Bunuh tuan-tuan dengan ke tali gantung. Gantung sampai mati tuan-tuan. Rupa-rupanya usul ni bukan duduk di kampung tuan-tuan. Dah masuk parlimen tuan-tuan. Ditolak mentah-mentah tuan-tuan. Ha? Ditolak mentah-mentah untuk dibincangkan di parlimen tuan-tuan. Itu kita hari ni tuan-tuan. Sejauh mana sensitiviti kita yang satu akidah pada hari ini? Bagaimana kita nak jawab kepada Allah Subhanahu Wa Taala nanti tuan-tuan? Usul ni dah dibentang tuan-tuan, dibawa ke parlimen. Tapi tuan-tuan, parlimen tolak tuan-tuan benda ni tuan-tuan. Daripada dibincangkan tuan-tuan, ha? Nak menggambarkan sejauh mana kita pada hari ini tuan-tuan, apabila sahabat-sahabat yang satu akidah dengan kita di Mesir tuan-tuan, dijatuhkan hukuman mati tuan-tuan. Dalam keadaan mereka ni satu akidah dengan kita, mereka ni tidak bersalah tuan-tuan. Ha? Bukan kita yang tahu, dunia tahu mereka ni tak bersalah tuan-tuan. Kita hari ni tolak mentok-mentok tuan-tuan. Dengan sebab tu kita hari ni, hari Jumaat, lepas Jumaat tadi kita pergi ke kedutaan Mesir tuan-tuan, dekat dengan apa ni? Sudah nampak. Ha? Tabung haji. Belakang tu, belakang tu tuan-tuan. Ha? Kita pergi situ tuan-tuan, dekat Apang Point tu tuan-tuan. Ha? Tasik Apang Hilir, berdepan dengan Tasik Apang Hilir tuan-tuan. Tu pun tak nak terima tuan-tuan. Kita holo tuan-tuan. Ha? Tak nak terima mentah-mentah tuan-tuan. Tak nak terima sampai sudah tuan-tuan. Lala sekali dia suruh letak kat mana tu? Ha? Dia suruh masuk dalam peti surat tuan-tuan. Masuk dalam peti surat tuan-tuan. Alhamdulillah hari ini kita dapat kerjasama yang begitu hebat daripada pihak polis hari ini tuan-tuan. Kita boleh puji, boleh tabik spring pada sahabat-sahabat daripada pihak polis hari ini tuan-tuan. Kerana polis pun manusia juga tuan-tuan. Ha? Polis pun berakidah macam kita juga tuan-tuan. Ha? Maka mereka pun nak tuan-tuan takut juga ditanya di hadapan Allah tuan-tuan. Mana usaha kita tuan-tuan? Ha? Ni kita, kerajaan kita macam tu tuan-tuan. Mana sensitiviti tuan-tuan? Tapi paling kurang kita dah buat usaha tadi tuan-tuan. Kita boleh bercakap di depan Allah Ta'ala tuan-tuan. Okey tu. Lagi dah tu. Lagi jauh. Berapa kali lagi? Okey, seterusnya. Maka sesungguhnya adalah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu lapar ia 6 hari. Allahu akbar tuan-tuan. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tuan-tuan makan 6 hari sekali tuan-tuan. Patutlah tuan-tuan. Ha? Nabi gelarkan dengan satu gelaran yang tidak ada pada gelaran sahabat-sahabat lain tuan-tuan. Gelaran apa tu? Gelaran As-Siddiq, orang yang paling benar. Bila masa tuan-tuan Abu Bakar dapat pengiktirafan ni, dalam keadaan Nabi terumbang-ambing, tidak ada siapa nak sapa Nabi ketika tu. Nabi turun daripada peristiwa Isra' wal Mi'raj tuan-tuan, cerita pada masyarakat tuan-tuan, dengar berita ni pada Abu Jahal tuan-tuan, dan kucu-kucunya dia tukar panggil orang pula. Dia nak hentam daripada belakang tuan-tuan. Lalu tuan-tuan Abu Jahal panggil semua orang tuan-tuan. Panggil semua orang cerita benda ni. Nabi naik ke langit, turun tuan-tuan dalam masa satu malam tuan-tuan. Bukan naik ke langit saja. Daripada kota Mekah pergi ke Masjidil Aqsa Palestin, lepas tu naik ke langit tuan-tuan. Bukan 7 lapis langit saja tuan-tuan. Ke Sidratul Muntaha dan ke Mustawa bertemu Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan. Turun tuan-tuan sebelum subuh tuan-tuan. Maka cerita Nabi tuan-tuan pada masyarakat. Lepas tu tuan-tuan dibakit bohong oleh masyarakat. Dibawa ke pimpinan Abu Jahal ketika tu tuan-tuan. Dalam keadaan tu berita ni sampai kepada siapa? Berita ni sampai kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Lalu jawab Sayyidina Abu Bakar, ha? Siapa yang menceritakan perkara ni? Lalu jawab orang yang menyampaikan berita tadi, ha? Yang cerita perkara ni itulah Muhammad, ha? Yang sedang bawa agama baru dalam masyarakat kita hari ini. Lalu jawab Sayyidina Abu Bakar, kalaulah perkataan ini
peristiwa ini dicerita sendiri oleh batang tubuh yang hebat ini, maka lebih pada itu aku akan percaya. Tengok Sayyidina Abu Bakar tadi. Ha? Lalu tuan-tuan dapat pengiktirafan As-Siddiq ketika itu tuan-tuan, Nabi gelarkan Sayyidina Abu Bakar sebagai orang yang paling benar. Kenapa? Dengan sebab apa yang dibenarkan oleh Sayyidina Abu Bakar membawa pengaruh lain dalam masyarakat. Kerana Sayyidina Abu Bakar juga tuan-tuan di kota Mekah ketika itu antara orang yang tidak kurang pengaruhnya dalam masyarakat Arab ketika itu tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan, tidak mustahillah tuan-tuan, dengan begitu hebat perjuangan Sayyidina Abu Bakar, makan minumnya tuan-tuan, 6 hari sekali makan tuan-tuan, 8 pintu syurga tuan-tuan, semua tercatat nama Sayyidina Abu Bakar. Kita berapa pintu dah? Berapa pintu kita tuan-tuan? Hak tepah dah. Wallahu'alam, hak bercakap pun belum tentu tuan-tuan. Kalau hak cakap pun belum tentu tuan-tuan, kita belum tentu belakalah tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, 8 pintu syurga tuan-tuan tercatat nama Sayyidina Abu Bakar. Dan Sayyidina Abu Bakar tuan-tuan pernah disebut oleh Nabi antara 10 orang yang dijamin masuk syurga tuan-tuan. Khulafaur Rasyidin hak 4 tu memang confirm syurga dah tuan-tuan, dijamin syurga dah tuan-tuan. 10 orang yang ke syurga disebut oleh Nabi tuan-tuan, antara salah seorang yang terhebat itulah dia Sayyidina Abu Bakar. Makan minum dia macam mana tuan-tuan? Tengok contoh nak jadi orang yang hebat tuan-tuan. Kita hari ni pantang orang hidup tuan-tuan. Bersih kita sapu. Tu dia kita hari ni tuan-tuan. Apalah tuan-tuan, kita tengok, kita muhasabah diri jauh mana pengawalan kita. Maka sesungguhnya Allah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu lapar ia 6 hari. 6 hari lapar tuan-tuan, sekali makan tuan-tuan. Maknanya kemungkinan makan juga tuan-tuan hari-hari lain tapi tak kenyang. Sekali kenyang tuan-tuan. Dalam hari itu sekali kenyang. Kemungkinan hari-hari lain tu tuan-tuan. Kemungkinan puasa, kemungkinan makan pun tak kenyang tuan-tuan. Itu Sayyidina Abu Bakar. Itu tuan-tuan. Sehari 3 kali kenyang tuan-tuan. Pagi kenyang dah. Tengah hari kenyang lagi. Malam kenyang lagi sekali tuan-tuan. Lalas sekali 3 serangkai tuan-tuan. Kita kena 3 serangkai pasal 3 kali kenyang. 3 serangkai kena kita tuan-tuan. Cik mana? Darah tinggi. Apa satu lagi? Rangkaian yang ketiga. Jantung. Lengkap. Itu kita tuan-tuan. Tapi tak apalah. Semua tu ujian daripada pada Allah. Jangan sampai kita terbantu urusan amal ibadah. Allah Ta'ala uji. Allah Ustaz tak boleh pergi surah, tak boleh pergi masjid, tak boleh pergi dengan kuliah. Pasal apa? 3 serangkai Ustaz. Ini bukan tuan-tuan. Bukan menjadi penyebab kita tak datang surah. Bahkan kalau Allah Ta'ala uji macam ni, kita kena lagi hebat lawan nafsu kita tuan-tuan. Kerana pahala lagi besar tak? Pahala lagi besar tuan-tuan. Allah Ta'ala uji dengan penyakit, kita boleh lawan nafsu kita tuan-tuan. Penyakit tadi menghapuskan dosa kita. Dengan penyakit kita lawan nafsu kita, maka Allah Ta'ala bagi berlipat kali ganja kan? Berlipat kali ganda ganjaran pahala. Hebat tak? Hebat tuan-tuan ganjaran di sisi Allah. Seterusnya, dan adapun yang pertengahannya, bahawa makan ia pada tiap-tiap 2 hari. Dan yang lebih rendah, bahawa makan ia tiap-tiap hari sekali. Pertengahan tuan-tuan, tiap-tiap 2 hari sekali tuan-tuan. 2 hari sekali makan. Dapatkah kita dah? Tak dapat juga. 2 hari sekali kenyang. Dapat? Tak dapat. Okey, ataupun yang ketiga macam mana? Yang ketiga tuan-tuan, yang lebih rendah daripada yang kedua, 2 hari sekali makan. Makan ia tiap-tiap hari sekali, sekali makan sekali tuan-tuan. Ini kemungkinan ada orang tuan-tuan macam tu tuan-tuan. Kemungkinan ada tuan-tuan di kalangan kita. Makan sekali sehari tuan-tuan. Makan dengan hari dia. Malam tak makan lah. Waktu lain dia makan ringan-ringan. Tak apa tuan-tuan, ringan-ringan. Tapi hok kenyang je. Sekali saja. Kemungkinan hak ni ramai tuan-tuan. Adapun mereka yang makan 2 kali pada tiap-tiap hari, maka tiada ada baginya kelakuan lapar sama sekali. Kalau makan 2 kali sehari tu memang tak dapat dia tuan-tuan. Kelebihan tuan-tuan. Kita bukan 2 kali, berapa? 3 paling kurang. Tu dia. Sebab tu kita boleh kontrol lagi tuan-tuan. Kontrol lagi buat sekali sehari. Elok tu. Dan adalah ia meninggalkan kelebihan lapar. Kalau makan lebih daripada 1 kali, maknanya 2 kali sehari,
maka adalah ia meninggalkan kelebihan apa. Tak ada kelebihan apa dia tuan-tuan. Kalau menghafal, payah nak ingat tuan-tuan. Kalau dah ingat, jadi cepat dulu, lupa pasal selalu kenyang tuan-tuan. Orang yang selalu kenyang tuan-tuan, dia menghafal lambat ingat, kalau ingat pun jadi cepat dulu, cepat lupa. Itu orang yang selalu kenyang tuan-tuan. Selalu kenyang. Sebab tu tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok pelajar-pelajar hafiz Quran, kecil-kecil orang dia tuan-tuan, kukuru orang dia tuan-tuan. Bila besar tu? Lepas habis hafal Quran dah jadi guru tuan-tuan. Tu dia. Tuan-tuan, lepas kuliah orang ajak makan. Ha? Berapa kali makan? Orang biasa makan tuan-tuan 3 kali sehari. Ustaz makan 5 kali, 6 kali sehari tuan-tuan. Tak campur hari minggu. Tuan-tuan. Sebab tu tengok-tengok ustaz-ustaz kita, tu dia hari ni. Ha, tuan-tuan. Tapi alhamdulillah saya orang ni okey dia tuan-tuan. Okey lagi ni. Ni berkat doa tuan-tuan, tuan-tuan. Ni kemungkinan berkat duk baca kitab tasawuf ni tuan-tuan. Kemungkinan kan? Macam mana? Ah, tu dia kemungkinan tuan-tuan ada tukang kontrol tuan-tuan lah. Alah kuliah tuan-tuan. Kalau kita duduk baca ni tuan-tuan, kita takut kena fitnah pada diri tuan-tuan. Lepas tu kita mula beramal sikit-sikit tuan-tuan. Nak buat seperti mana sahabat-sahabat dulu rasa Allah Akbar tuan-tuan. Tak mampu kita tuan-tuan. Lepas tu kita buat yang mampu lah tuan-tuan. Ha? Dan pada masa sama kita berazam untuk nak buat yang terbaik seperti mana mereka buat tuan-tuan. Sebab tu mereka dapat radhiyallahu anhum waradu'an. Kita hari ini kalau kita buat ke arah tu, kita juga tuan-tuan dapat benda yang sama tuan-tuan insyaAllah. Wallahu a'lam tuan-tuan. Habis masa tuan-tuan. Cukup-cukup 6-6, cukup 9 tuan-tuan lah. Kadang-kadang kita masuk bab yang kedua pada menyatakan sangat lebih atas.